Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke kursus pemantapan perpaduan kaum. Kursus ini ditawarkan kerana kita berpandang penting untuk membina peradaban masyarakat pelbagai kaum. Untuk itu, kursus ini menawarkan perkara asas yang perlu anda tahu sebagai seorang warga negara Malaysia. Objektif kursus ini adalah supaya pelajar dapat memahami konsep negara bangsa, unsur tradisi dalam perlembagaan persekutuan dan seterusnya mampu menganalisis isu semasa dan cabaran berkaitan bangsa Malaysia. Kursus ini merangkumi 5 topik utama. Yang pertama, konsep negara bangsa. Yang kedua, sistem raja perlembagaan. Yang ketiga, Islam sebagai agama persekutuan. Yang keempat, bahasa kebangsaan. Dan yang kelima, kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumiputera. Sebagai seorang yang berstatus warga negara yang prihatin, kursus ini penting diikuti agar kita semua dapat memahami pasak utama dalam mengukuhkan kesepaduan kaum yang pelbagai di Malaysia. Maka, tunggu apa lagi? Ayuh semua sertai kami di Microcredential University Sains Islam Malaysia.